Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Bertemu aku lagi Nash dalam Nash Channel. Alright. Sekarang pukul 9. Malam tadi hujan, so jalan basah gila. Sejuk guys, sejuk. Harap highway tak basah sangat, tak basah sangatlah. Harapnya lah. Susah halus ni. Kalau motor kan, kalau ada sini better duduk tepi ni lah. Kalau kereta tak kisah duduk sana. Tapi kena hati-hati lah, pasir, pasir batu kecil. Ketung dia je. Jalan ni dah repair kan. Lori, lori ada lagi. Aku rasa tak lama lagi osak balik jalan tu. Kita kena potong eh. Lori lambat. Okay. Oh, ramai pula hari Sabtu. Ramai juga yang kerja eh. Ush. Licin gila. Lain putih. Nak corner tak boleh. Kereta banyak. Oh, abang tu five corner. Apa estimate corner lagi bagus pada aku. Takutlah jalan basah. Risau. Kita relax lah, tak payah laju-laju. Tengok abang MT25 ni pun seslow, relax-relax. Oh, laju bang. Pergi ride ke? Hari satu ahad ni selalu orang pergi ride. Cantik motor bang. Jalan dah kering sikit lah. Okey lah, okey lah. Kita potong sikit. Okay, okay. Silakan, silakan. Saya nampak sinar anda. Ingat nak santai. Tak boleh lah. Bergantu. RS ni kan. Kau buat RS ni sedap sikit. Nak santai-santai. RS ni sedap, bawa laju sikit. Tak ada laju 100. Kena atas 100 lah.
Tapi ni lane kanan pun tak sampai 100 ni. Oh, abang Y16 laju bang. Orang celah, celah, celah. Ya Allah, takutnya. Alamak. Lori ni nak ke mana? Nak ke kiri signal lah. Oh, tak. Confused. Coba bang. Okay. Aku planning sebenarnya nak bawa LC sebenarnya, nak pergi Pelangi. Sebabkan jalan basah, aku bawa RS lah. Sebab LC tayar kilang. Ramai lah yang cakap aku, alah tayar kilang pun okey apa. Yang aku pernah, ada yang kecau aku lah. Tayar kilang tak okey guys, yes. Aku tak tahu macam mana korang bawa motor. Aku tak tahu macam mana korang bawa motor. Yang mengatakan tayar kilang okey, mungkin kalau bawa seslow kan, bawa 70-60 mungkin lah. Tapi kalau kau bawa highway kan, nak memotong ke apa kan, ah lah kuning, tak sempat. Tak sempat. Okay. Tak kira memang tak okay. Kacai lah, at least kacai. Even yang R25, bukan R25 ke 250, tak ada 250 lain, tak pasti lah. 250 lain pun barat juga. Sport bike kan. Memang dah tak invest dekat tayar. Dah hijau lah. Alright. Alright, settle. Panas lah. Naik motor ni pun sejuk sikit. Berpeluh aku. Volvo ni dia nak laju cucuk orang tu. Auto fire di depan.
Selamat lalu bang. Cantik otak bang. Nice.